Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera diucapkan kepada saudara yang baru sahaja bersama dengan kami pada hari ini dari Unit Kewartawanan dan Media Sekolah Menengah Kebangsaan Shah Bandaraya, Kelang. Hari ini merupakan hari yang cukup bersejarah terutamanya kepada para pelajar yang menyertai satu program yang sedang berlangsung ketika ini dan mendapat sambutan yang cukup hebat, iaitu pelancaran satu murid, satu sukan dan satu Malaysia larian serentak yang diadakan di peringkat kebangsaan dan kini ianya berlangsung di Padang Sekolah Menengah Kebangsaan Shah Bandaraya, Kelang. Pada apa yang menarik hari ini ialah penyertaan daripada semua pelajar, semua murid yang menyertai program ini yang dapat kita saksikan sekarang, di mana seawal jam 6.40 pagi lagi semua murid, semua guru telah pun bersedia dan ketika ini tepat pukul 7.45 minit pagi pada hari ini merupakan satu perhimpunan yang cukup gilang-gemilang. Kebanyakan daripada murid-murid yang datang pada hari ini, mereka telah pun bersedia untuk menyertai larian ini. Okey, larian ini akan dilangsungkan bermula daripada padang sekolah ini, di mana acara kita pagi tadi dengan selepas bacaan doa dan juga amanat dan perkhususan daripada timbalan Perdana Menteri yang juga merupakan Menteri Pelajaran Malaysia memberikan semangat kepada semua. Dan itu dia, kita baru saja mendengar para pelajar baru saja dilepaskan oleh pengetua dan juga guru besar sekolah menengah kebangsaan Shah Bandaraya. Dan pada hari ini kita dapati bahawa murid-murid dua hari bulan Julai 2011 di mana semua pelajar menyertai program ini, di mana mereka akan mengadakan larian bermula daripada padang sekolah ini dan menuju ke satu destinasi, iaitu sejauh berapa kilometer ya? 1.5 kilometer mereka akan berlari berkumpulan dan mengikut satu pusingan hinggalah sampai ke kawasan perumahan guru dan mereka akan kembali semula kembali. Dan daripada acara yang diadakan ini, kita dapati bahawa penyertaan daripada semua pihak termasuk juga PIBG begitu menggalakkan. Okey, apa kata kita berehat seketika dan kita akan kembali lagi. Kita akan saksikan langsung saja dibawakan kepada anda oleh unit kewartawanan dari Sekolah Menengah Kebangsaan Shah Bandaraya untuk anda. Kita jumpa lagi selepas ini dalam acara Larian Satu Murid, Satu Sukan, Satu Malaysia. Jalan, jalan, jalan. Okey, syukur alhamdulillah dan apa yang kita dapat saksikan tadi di mana murid-murid dan para pelajar telah pun dilepaskan, di mana mereka telah pun memulakan larian satu murid, satu sukan, satu Malaysia yang berlangsung pada hari ini 2 Julai di Padang Sekolah Menengah Kebangsaan Shah Bandaraya, Kelang. Baiklah, untuk mendapatkan maklumat lanjut kita bersama dengan Puan Pengetua Puan Haja Siti Maisarah Sulaiman, Pengetua Sekolah Menengah Kebangsaan Shah Bandaraya, tentang acara yang berlangsung pada hari ini. Assalamualaikum Haja. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita berikan sedikit maklumat lagi kepada para penonton kita hari ini, acara yang berlangsung pagi ini. Bagaimana maklum balas daripada ibu bapa dan juga para pelajar? Kita dapati memang nampak amat sangat menggalakkan sebab ramai sangat pelajar-pelajar yang hadir di luar jangkaan kami sebenarnya. Ya, kalau kita perhatikan mungkin lebih kurang dalam 80% pelajar kita hadir ya, turut serta dalam larian satu sukan, satu murid, satu Malaysia ini. Okey, dan tentunya Puan juga mempunyai kata-kata semangat yang boleh kita kongsikan pada hari ini, bukan saja kepada murid, bukan saja kepada guru, tetapi juga kepada semua ibu bapa dan juga rakyat Malaysia yang menonton dan menyaksikan kita sekarang ini. Baiklah, ya, sebenarnya tujuan utama kepada program kita pada hari ini pun sudah menyuntik semangat ya. Bagi kami larian itu kurang begitu penting, tetapi yang penting ialah suntikan semangat One Malaysia itu yang harus kita terapkan kepada murid-murid kita sejak daripada bangku sekolah, supaya mereka bila meninggalkan sekolah nanti bahawa mereka sudah tertanam semangat perpaduan, semangat cintakan tanah air, gemar kepada sukan dan sebagainya lah. Terima kasih Haja. Alhamdulillah. Baiklah, dengan gabungan guru, para pelajar dan semua murid tadi, Sekolah Menengah Kebangsaan Shah Bandaraya, Sekolah Kebangsaan Kampung Jawa 2, hari ini kita dapat saksikan di mana semuanya begitu bersemangat dan teruja dan telah pun berjaya memecahkan rekod Malaysia Book of Record dalam larian secara beramai-ramai, satu sukan, satu murid, satu Malaysia. Okey, kami kru daripada unit kewartawanan Sekolah Menengah Kebangsaan Shah Bandaraya membawakan kepada anda satu transformasi pendidikan istimewa untuk anda hari ini. Kita jumpa lagi selepas ini.
panjang. Alhamdulillah, kita kembali lagi. Sekarang ini saya masih lagi berada di Padang, Sekolah Menengah Kebangsaan Shah Bandaraya, untuk sama-sama kita memeriahkan lagi acara larian Satu Murid Satu Sukan Satu Malaysia, di mana murid, guru, ibu bapa telah pun memulakan larian. Baiklah, kita bersama sekarang ini dengan Tuan Guru Besar Sekolah Kebangsaan Kampung Jawa 2, iaitu Tuan Muhammad Azmi Ibrahim bersama dengan kita. Assalamualaikum Tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Okey, sekarang ini kita lihat bahawa sokongan daripada ibu bapa juga amat menggalakkan, daripada guru juga amat menggalakkan, terutama sekali daripada murid Kampung Jawa 2 dan bagi pihak pentadbir sekolah pula. Apa sebenarnya yang ingin dicapai? Okey, alhamdulillah, program yang dijalankan junjung kali di serentak di seluruh Malaysia ni, bagi pihak SK Kampung Jawa 2 ni sangat bangga kerana dapat kerjasama daripada para ibu bapa, guru-guru, murid-murid, dan yang paling penting kami dapat membuat bersama-sama dengan warga SMK Kampung Jawa 2 sendiri, Kampung SMK Shah Bandaraya, yang mana satu talian erat yang dapat dihubungkan antara pihak sekolah kedua-duanya. Okey, untuk makluman anda bahawa acara larian Satu Murid Satu Sukan Satu Malaysia ini juga berlangsung serentak ke seluruh negara, dan kita terpaksa berbangga dengan keadaan cuaca yang begini baik hari ini. Kami dari unit kewartawanan SMK Shah Bandaraya, juga dari Sekolah Kebangsaan Kampung Jawa 2 juga berjaya menyertainya, dan tentunya Tuan Guru Besar, kita juga mengharapkan sesuatu daripada acara larian yang bersifat kebangsaan Satu Malaysia. Akhir kata daripada Tuan, silakan. Okey, diharapkan program ini dapat dijalankan saban tahun dan diadakan bagi semua masyarakat, tidak kira ibu apa yang ada anak-anaknya di sekolah. Yang penting ialah semua masyarakat yang berkonsepkan Satu Malaysia. Terima kasih. Terima kasih Tuan. Baiklah, jadi tentunya juga anda sedang kita lihat sekarang ini, di mana sebahagian daripada pelajar telah pun kembali menamatkan larian. Okey, kita ingin bersama dengan seorang pelajar. Okey sayang kami. Okey, ini dia pelajar yang bersama dengan kita hari ini. Assalamualaikum, siapa namanya? Megat Hilma Kemal. Okey, Megat dari tahun berapa? Tingkatan Satu Bumi. Satu Bumi, okey. Apa pendapat Megat tentang larian Satu Malaysia hari ini? Rasa cergas dan meriah, gembira. Okey, bagi simbol Satu Malaysia. Bagi simbol Satu Malaysia. Satu Malaysia. Okey. Okey, tahniah Megat. Okey, kita jumpa dengan seorang lagi pelajar. Okey, ini dia saya. Okey, siapa nama ni? Nur Amin Nazri. Nur Amin Nazri. Okey, kita sekarang bersama dengan unit kewartawanan dari SMK Shah Bandaraya. Apa pendapat Nur Amin tentang acara larian tadi? Memang best. Lari ramai-ramai. Lari sungguh-sungguh lah. Lari sungguh-sungguh ya. Okey, seronok tak? Seronok. Okey, tahniah. Dan seorang lagi pelajar. Okey, jom. Siapa nama ni? Muhammad Aidil Syad. Muhammad Aidil. Okey, apa pendapat Muhammad Aidil dengan larian Satu Malaysia? Penat. Okey, itu dia. Walaupun jawapan yang diberikan, kita dapati mereka berasa sangatlah seronoknya. Bagi pihak pentadbir, bagi pihak guru-guru, bagi pihak PIBG dan seluruh murid dan pelajar, saya Mansur Abu Bakar mengucapkan selamat semuanya dalam acara larian Satu Murid Satu Sukan Satu Malaysia yang telah memecahkan The Malaysia Book of Record. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye bye. You're the man who can hurt like a man too.
Allah.